Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunia wa din. Salatan wa salaman ala sayyidil mursalin wa khatamin nabiyyin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba. Alhamdulillah. Terima kasih hadrat ilahi kerana pada pagi yang berbahagia ini kita masih lagi diberikan kesempatan dan meneruskan kehidupan kita menjadi seorang hamba yang beriman dan bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sinan pendengar, anda sedang bersama saya Pencetus Ummah Syauzul Hamid dalam rancangan Motivasi Pagi. Pada pagi ini kita akan membincangkan satu topik lima ubat hati. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam sebuah hadis yang sahih yang berbunyi ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salahal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wahyal qalb. Ketahuilah dalam tubuh seseorang itu ada seketul daging apabila baik apabila baik daging tersebut maka baiklah seluruh anggotanya dan apabila rosaklah daging tersebut maka rosaklah seluruh anggotanya ketahuilah yang dimaksudkan dengan daging tersebut adalah hati manusia itu sendiri hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala hati memainkan peranan penting dalam diri seorang manusia ia ia seumpama main switch atau main power dalam diri seseorang Apabila rosak hati ini maka rosaklah segala tindak tanduk, tindakan yang akan dilakukan oleh manusia. Apabila baik hati ini, setiap tindakan yang dia lakukan pasti akan bersama dengan keredoan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di sini saya berikan sedikit garis panduan asas yang disebutkan oleh para ulama bagaimana untuk kita menjaga hati kita ataupun mengubati hati kita yang sedang parah, yang sedang sakit disebabkan dengan dosa dan kesalahan yang pernah kita lakukan selama semasa di hidup di dunia ini. Pertama sekali, ubat untuk hati perlulah kita membaca Al-Quran serta mentadabur, memahami isi isi kandungan Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Afala yatadabbarunal Quran? am ala qulubin aqfalaha yang bermaksud kenapa tidak kamu memperhatikan isi kandungan dan makna al-Quran ataupun hati kamu telah tertutup hati kamu telah terkunci mati sehingga kamu tidak boleh menerima arahan dan juga kebenaran al-Quran Maka dalam ayat ini Allah menyuruh supaya kita membaca Al-Quran dan memerhatikan isi kandungan Al-Quran sebab al-Quran diturun bukan sekadar untuk dibaca sahaja tetapi yang lebih penting daripada bacaan adalah memahami, beramal, menghayati isi kandungan al-Quran dalam kehidupan kita seharian. Yang kedua, kurangkan makan. Kerana apabila kita kurangkan makan, berat badan kita akan turun. Bila kita berat badan kita akan turun, kita akan jadi satu manusia yang tidak segan, tidak malas untuk beramal ibadat. Tak sakit pun nak bangun, nak duduk, nak tunduk untuk nak beramal ibadat. Mudah untuk kita terpanggil, untuk kita memperbanyak dan mempelbagaikan ibadat. Ada pepatah menyebutkan, Al-Ma'idah Baitul Da' wal-Him Yahra' dawah Perut manusia ini, ma'idah ini adalah rumah rumah penyakit. Punca kepada segala kesakitan dan pantang jaga makan minum kawal makan minum kita nah adalah sebaik-baik ataupun ibu kepada segala ubat. Jadi hadirin sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, kurangkan makan, pastikan kita makan dengan makanan seimbang, makan ikut cara Rasulullah, makan makanan yang digemari oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pastinya berat badan kita akan turun dan kita jadi jadi rajin, jadi segar untuk beramal ibadat. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, banyak makan juga akan menyebabkan hati kita makin hari makin keras dan mungkin juga dengan makanan-makanan yang haram yang syubhat maka oleh itu jagalah makan kita kurangkan makan dan pastikan makan makanan yang uh, menepati kehendak syarak yang halal lagi yang baik. Yang ketiga, ubat untuk hati adalah qiyamul lail. Bangun beribadah kepada Allah di sebahagian daripada malam. Yang terbaiknya adalah sepertiga akhir malam. Allah berfirman di dalam Al-Quran, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yaba'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sadaqallahul azim yang bermaksud. Dan sebahagian daripada malam, bangunlah bertahajud. Beribadah kepada Allah sebagai satu amalan tambahan, amalan sunat. Mudah-mudahan satu hari nanti Allah akan meletakkan kita di satu kedudukan yang terpuji, yang tinggi di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Sekurang-kurangnya, kita bangun pagi awal, kita tidur malam awal, kita bangun pagi awal. Dan kemudiannya sebelum subuh kita pastikan dapat dua rakaat sunat tahajud itu pun dah memadai. Hadirin silang pendengar yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Ubat untuk hati yang ketiga adalah menangis banyak sebagai tanda penyesalan kita kepada Allah di atas dosa dan kesalahan yang pernah kita lakukan semasa hidup di dunia ini. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "An-nadamu at uh, Penyesalan hakikat taubat yang sebenar itu adalah adanya penyesalan. Maka salah satu daripada tanda penyesalan yang ada pada diri seseorang adalah dengan menitiskan air mata. Air mata keinsafan air mata pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala agar dosa dan kesalahan kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulama menyarankan kepada kita supaya kita selalu menangis, memperbanyakkan menangis Biarkan air mata menitis, air mata keinsafan kepada Allah. Mudah-mudahan kita akan mendapat pengampunan daripada Allah dan sekiranya kita tidak mampu menangis, berbuat-buatlah ataupun berlatihlah untuk menangis supaya memudahkan kita mengeluarkan air mata. Akhirnya akan terbit juga satu hari nanti air mata keinsafan dan penyesalan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sidang pendengar yang dirahmati Allah yang terakhir ubat untuk hati melazimi majlis ilmu. Kita dilahirkan dalam keadaan tidak ada seorang pun yang mempunyai ilmu pengetahuan. Saban hari, saban masa kita meneruskan kehidupan kita mendapatkan ilmu pengetahuan. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga melalui proses-proses pembelajaran sama ada melalui gurunya secara zahir malaikat Jibril ataupun gurunya yang hakiki iaitu Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga seorang yang selalu menuntut ilmu, dahagakan ilmu pengetahuan dan baginda menyarankan supaya kita selalu melazimi majlis-majlis ilmu, sama ada majlis ilmu yang kita duduk secara khusus di masjid, di surau ataupun melalui media-media masa yang ada sekarang ini alat-alat penyebaran VCD dan sebagainya memudahkan tak kurang juga dengan radio Aikim ataupun siaran-siaran radio yang lain yang menyiarkan program-program uh, keagamaan ini memudahkan untuk kita memahami urusan agama Allah dan seterusnya kita menjadi seorang insan yang cemerlang cemerlang di dunia cemerlang di akhirat. Di dalam satu ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman A'udzubillahi minasyaitonirrajim wama kanal mu'minuna li yunfiruka فلولا نفر من كل فِرْقَةٍ منهم طَائِفَةٌ ليتفقهوا في الدين ليتفقهوا في الدين ولينذر ولينذروا ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون صدق الله العظيم. yang bermaksud kenapakah semua orang yang beriman ingin keluar ke medan peperangan dengan meninggalkan nabi ketika itu sedang berada seorangan di Madinah kenapakah tidak ada di kalangan mereka satu kumpulan yang bersama dengan Nabi Muhammad untuk bertafaqquh fid din memahami urusan-urusan agama Allah Subhanahu wa taala untuk mempelajari ilmu pengetahuan untuk mereka mencedok dan menggali daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan supaya nanti apabila ada kumpulan yang keluar ke medan peperangan mereka ini kembali daripada medan peperangan bolehlah sahabat-sahabat yang tadinya bersama dengan Nabi boleh tolong menyampaikan mudah-mudahan sahabat yang yang pergi ke medan peperangan tadi yang tak mendengar arah uh, ilmu daripada Nabi juga akan mendapat peringatan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan ayat ini ulama menyatakan inilah di antara ayat yang termaktub di dalam al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala menyarankan supaya kita menjadi seorang penuntut ilmu dan berusaha bersungguh-sungguh menjadi seorang talibul ilmi, penuntut ilmu kerana matinya seorang penuntut ilmu itu matinya mati syahid, ganjarannya besar sebab itulah Hadirin pendengar sekalian, marilah sama-sama kita korbankan masa kita untuk kita mempelajari hukum hakam agama Allah. Untuk kita menyahut seruan Allah menjadi manusia. Liatafaqahu fiddin. Memahami urusan agama Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin sedang pendengar sekalian, mudah-mudahan lima ubat hati itu menjadi santapan kita bersama. Mudah-mudahan hati kita baik dan anggota kita baik, tindakan kita baik dan kita menjadi insan yang cemerlang. Cemerlang di dunia dan cemerlang di akhirat. Akhir kalam. Jom pergi mengaji? Tak mengaji. Cerai lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.